Aktiviti graffiti mural menjadi acara meriah kepada kedutaan Jerman yang menyambut 30 tahun penyatuan semula Jerman pada 3 Oktober ini. Beberapa artis muda tempatan dijemput untuk menzahirkan karya mereka di dinding kediaman rasmi Duta Jerman ke Malaysia di ibu negara. Charge d'affaires atau kuasa usaha sementara kedutaan Jerman di Malaysia, Dr. David Krivanek berkata projek ini juga untuk menyokong sektor seni kreatif yang kini tersekat akibat pandemik COVID-19. Ia juga menggalakkan para artis meluahkan ekspresi kebebasan melalui hasil seni. Now we invited a few Malaysian artists, young Malaysian artists, to help us celebrate this event. And they painted some great graffiti murals on the outside of the German ambassador's residence. I invite everybody to come by and have a look. During the month of October, these murals will be up, and we're really enjoying seeing these murals and being here today to speak with the artists. Kebanyakan mural yang dihasilkan adalah kombinasi kebudayaan antara dua negara, Malaysia dan Jerman. Bukan itu sahaja, kebudayaan makanan dua negara juga turut dipamerkan di acara berkenaan. Bagi para artis, pemilihan warna, tema dan ikon amat penting dalam bukan sahaja menarik perhatian orang ramai, tapi juga mesej yang ingin dibawa. And then saya bubuh elemen-elemen warna-warna yang terang dan warna-warna yang colourful macam merah hijau ni semua supaya kita rasa ada mood happy tu lah dalam artwork ni. Idea tentang mural saya ni melambangkan kebebasan itu yang dikongsi oleh dua negara ni, Jerman dan Malaysia. Kedua-duanya merdeka, jadi saya nak sampaikan dalam bentuk lukisan dan menerapkan elemen-elemen graffiti juga. That we chose to symbolize German Unity Day is the Volkswagen camper van. And the reason we chose that is because it is not only iconic and popular in Germany, but iconic to the world as a symbol of freedom and fun and adventure. And we thought as a studio and like it was perfect to represent. Orang awam berpeluang menerima tawaran hadiah dengan ambil gambar mural berkenaan dan tag embassy at German Embassy Kuala Lumpur di laman sosial Facebook atau at German in Malaysia di laman sosial Instagram.